Okay geng, kali ni saya akan review player Epic yang terbaru juga, AC Milan. Ini dia geng, goalkeeper. So transition ni sekali kita buat. Ah, ini dia geng, goalkeeper. 104 rating dia, mantap kan. So yang ni tak ada double booster pun boleh dapat 104 rating. Kalau double, saya tak tahu lah macam mana. Mungkin naik ataupun stay lah. So 98 ke 104 je ke 98? 98, betul geng. 14 naik banyak geng eh. So tinggi 195, umur 30, kaki kiri, defensive goalkeeper. Dia punya stat keeper bagi saya dah sedap geng, semua 90 ke atas. And then dia punya jumping pun sedap. Okay, and then dia punya skill kat sini, lopan, long throw dan juga penalty saver. Jadi let's go geng, kita akan review Dida Karya lah. Okay geng, Dida kuning tapi tak apa. Dida tu kita tengok, oh, pencet JC dulu, putih. Uish, lima jam. Dia bagi hitam lah. Okay, mantap. Jadi kita tengok open then. Okay. Boleh tahan juga. Jadi geng, let's go. Let's go guys. Okay, intercept yang baik daripada open then. Tu dia next style eh. Mantap eh. Tapi follow up dia pula kurang. Aduh, tak sampai pula. Tak serius tu. Hemon Bellingham gagal. Opponent walaupun team biasa-biasa geng, tapi gameplay dia luar biasa. Aik, penat gua maki macam itu. So boss lie. Kawan mana ni, mana ni ni lah. Nesta geng, mantap duk. Allah, oh, kesilapan. Nice. Ui, opponent ni makin bahaya duk. Dia kena betul-betul jaga duk. Kalau tidak, oh, apa nak makin. Okay, okay, faham, faham. Ui, baik duk jadi set opponent ni. Apa hal ni? Memo sendiri kacau ni. One. Woi, payah nak betul lah. Nak memo dah bertouch. Eh, dah bertouch lah. One touch. Nak mencuba pun susah duk. Come on Nesta, mantap tu Nesta. Alamak, eh seorang ambil lah. Jangan lama-lama duduk. Ui, baiklah opening ni Nesta set geng. Baik. Maha intercept dia. Bang Dennis, kasih untuk gamenya. Semoga murah rezeki. Ah, go. Hey, power geng. Serius duk. Susah weh nak lepas. Walaupun team dia menampak biasa kan. Tapi dia punya intercept tu. Susah geng nak lepas. Combo double touch stunning kan. InsyaAllah saya cuba. Kita tengok geng. Second half macam mana. Oh, keeper saya tak test lagi kan. Oi, saya nak test keeper duk. Ha, come on. Corner. Eh, owner lah. Keeper. Okay. First try patutnya apa keeper saya boleh tangkap bola tu, geng. Jangan bagi corner kick. Tapi dia baginya tak serius. Ni sebenarnya bukan masalah keeper lah. Masalah game. Dia nak juga bagi corner kick tu kan. Padahal keeper tu duduk diam. Boleh je kerja kan. Betul lah tu. Betul. Oh, kita set opponent ni gila lah, Mat. Porta el avance en su campo y recupera bien la pelota. Baik, Van Dijk. Saca el balón y aleja el peligro. Si mal no recuerdo, esta es la primera vez que intentan atacar por el medio. Hasta ahora estuvieron jugando bien abiertos, buscando lastimar solamente por las bandas. Uy, tak lepas juga, Mat. Masa sangat ni. Teruk sangat dia geng. Tak lepas tu. Patut dah boleh tu try tu. At least dapat try tu. Ini try pun. Oh baik dalam. Dapat try pun tidak. Macam mana ni? Tak tahu. Ay, bahaya tu. Baik lah. Alamak, mak salah pasir ni. Bukan situ duk. Eh, come on, come on. Kejar balik. Aduh, bila ingat boleh duduk. Duduk balik dia. Come on, come on, come on, come on. Baik. Baik. Come on, dua orang tu. Skrip ni tak tahu. Dida malas first game. Yelah, Mat. Wih, bahaya ni.
Cik baik geng. Kalau tidak opponent dapat, boleh dapat try tu. Apa hal passing banyak tak sampai ni? Cik baik dapat block. Lepas tu bola hilang macam tu je. Wah, masalah sangat tu bola hilang macam itu je. Kena pula celebrate lah. Wah, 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 wah. Wah, first save daripada Dida gagal nampaknya, geng. Baik, opponentnya defend ni masalahnya. Walaupun tim nampak biasa kan, tapi dia punya oi, attacking tu berpadu juga ni. Nesta, come on. Usik baik dia. Baik ada Nesta kat situ. Kalau tidak terciduk tu. Siguen arriesgando sobre el final a pesar de estar en ventaja. Espero que no lo terminen lamentando. Nice, mantap geng. Come on, come on, kita kena comeback geng. Okay. Wah, engkau, aku nak select engkau skip eh. Oh. Faham. La pelota se metió no más en el arco. Hey, holy, tak serius. Partido, por favor. No nos dan respiro. Esto es algo que se ve a menudo en el fútbol, ¿ah? Muchas veces un equipo se pone en ventaja. Nice, comeback Israel guys, comeback Israel. Kita select link. Kita, ay. Oh, hajar dia select tadi duk. Saya nak select kenapa dia boleh skip duk? Masa sangat duk Konami. Remontada épica, histórica, impresionante. Ay, Billingham. Una pared ejecutada como los dioses. Se rompe el. Hola, lambat Billingham. Be nice. Son muy superiores en este tramo del partido. Si aprovechan este momento, pueden seguir dañando al rival. Nice. Tiga gol di situ. Alah, saya lupa nak celeb duk. Eh, keeper saya duk, geng. Saya nak test duk keeper tapi macam mana ni, guys. Tadi opponent banyak attack tapi masalahnya sekarang... Oh, ini star saya padu-padu. Dia nak test patutnya ke lawan AI lagi, patut. Ay, kosong sini. Ay, bukan situ duk. Eh, takpelah. Oh, oh, Billingham letih dah. Okay. Takpelah, kita bagi last try dekat opponent lah eh. Kita try lah, kita bagilah opponent goal eh. Nak tengok lah eh, keeper saya eh. Macam mana padu tak padu. Ambil. Kasih goal lah. Try lah sebuah selai kau tu. Ha. Ha, try lah. Try lah lima kau tu, padu tak padu. Hmm, tak dapat juga bang. Weh, tiga lah opponent try geng. Cuma save tak dapat langsung geng. Dekat keeper saya. Mana geng? Tu Dida kalau tengok sini. Ha, second last duk. Macam mana duk? Lepas tu last-last tu baru nak belanja opponent. Nak try Dida. Tak dapat lagi geng eh. Tak apalah. Nanti lah kita try lagi lah geng. Jadi geng, untuk rating Dida first game ni. Tak dapat review sangat. Jadi saya bagi 7 lah. 7 eh. Ha, 7 lah. 7 per 10 lah guys. Itu sajalah.